Star tu buat apa sebenarnya? Itu kedai apa? Prawn Star lah. Macam muda, kolam muda. Dia macam mana? Pertandingan ke apa? Tak, bayar RM20 satu jam mancing. Macam tu je lah. Dapat udang? Tunggulah. Tak faham ke? Dia macam main game yang flow tu eh? Tak, macam dalam kolam, dalam kolam. Kita mancing, mancing kolam, mancing. Oh, dia ada kolam dia? Ha, dia ada kolam dia. Sekali main berapa? RM20 Apa ekor udang je, yeah. Tapi ramai gila. Macam mancing kan? Kadang-kadang ada jatuh. Ha, tu, ya, dia kira jatuh. Apa dapat tu? Maksudnya yang lain-lain tu memang ni lah, ke dan duit orang tu. Dalam masa lenggang, dia kena setiap jam depan semua. Ha. Kita mancing kan? Dia akan bunyi. Okay. Ya, kalau dia ni warna dia tak pernah pakai. Warna tak nampak. Dia tanya lah macam mana. Bagus. Dah bertimbul lah. Dah punya macam tak boleh. Kalau ikan dia, dia udang green tea dapat lah kalau udang? Dia teknik macam mana nak tangkap udang? Setakat ni lah aku mancing green tea dapat. Ya, yeah. Kalau ikan, selalunya tak dapat. Sebab dia tengok orang lah. Tengok bulu. Tengok bulu pula. Tengok bulu. Kalau ikan dia bulu kan. Kalau udang, kalau nampak dia dah sikit. Cara dia nak tarik tu kena ada macam kan, kalau korang rasa goyang tu, sentak macam ni. Dalam air. Jangan sentak macam sentak. Cabut dulu dah. Siangkap. Okey, dia kena macam puyuh eh? Macam kau tangkap puyuh? Haa, macam puyuh. Kan puyuh, kena ada benda tu baru kau boleh tangkap puyuh kan? Bila start goyang kan, tadi macam sop. Haa, nanti dia punya yang ada tu lengkap ni. Haa, ni kan, bagi dia bagi gerik. Gerik baru tarik. Okey. Gigi-gigi. Haa, bila gigi tu, cuma nak pun bila gigi tu. Dia rasa dia tengah ada gigi. Waktu tu, kacang tu macam ni kan. Hui. Tadi. Sekejap. Dia ayam dia tadi. Kenapa dia ayam sebab bau kan? Bau lah, bau ni. Tapi kalau kat dekat tempat apa kolam, kau nak pergi lah pakai ayam. Dia bagi gigi. Tapi kumpul dia orang, kumpul dia orang, dia orang basuh. Kalau trik kolam, biasanya mata kain ada mata pandan. Mata pandan tu yang buatkan apa tu, bukan susah lepas. Ini dia buang mata pandan. Kalau pergi kolam, dia paksa kau guna guna dia punya jual. Satu lagi trend dia pakai umpun-umpun kering. Ha. Apa tu? Umpun kering. Bau, bau. Dia potong kecil ke kat ni? Tapi sekali main RM20? Tempat aku 3 jam 60. Kepunya jauh.